saya ya Rabuy. Alright, nak tanya korang 4 orang lah kan. Dalam banyak-banyak perkataan Korea, perkataan Korea mana yang korang tahu? Kamsahamida. Dorin, apa perkataan kita tahu? Okay, Dorin. Cinca. Cinca? Kalau Zaidi pula? Macam saya cakap tadi lah, kalau jumpa Dorin je, kita akan cakap Cinca. Itu je aku tahu. And actually, adalah kalau tengok drama Korea tu, kita dengar yang macam Araso. Ya. La ilaha illallah. Ya. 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 Woi. Bila nak follow? Tak follow. Kata nak follow. Follow ah. Okey, nak bagi korang belajar lagi banyak lagi perkataan Korea. Hari ni kita ada penampilan khas dari Korea Selatan. Nuna Sakseni. Hai. Assalamualaikum. 누라입니다. 네. 진짜 한 2시간? 아니야. 2시간은 좀 오버하지. 1시간 내 sejam lah dan cari parking kat situ. Berpusing. Tak. Ya, jumpa parkingnya dah. Okey. Sekarang kita minta Ahmad pula dalam bahasa Thailand. Yes. Sawadee khap. Nama saya nak khap. Saya macam เมือง Thai นะ ครับ. ก็ เกิด ที่ Gaulie นะ ครับ. Wow, kap. Tapi Ahmad, kita sekarang dekat kelas bahasa Korea. So hari ni kita akan tinggalkan bahasa Thailand sekejap. Okay, untuk pengetahuan korang lah kan. Hari ni korang akan perkenalkan diri korang dalam bahasa Korea. And cabaran video hari ni, korang akan berkenalan sesama sendiri dalam bahasa Korea. Wow. I didn't sign up for this. Itu je yang kita sebut dari tadi. Okay, sebelum kita start, saya nak tanya semua. Semua tahu tak apakah perkataan cikgu dalam bahasa Korea? Ini apa benda ni? Simpson name. Confirm dia tak tahu tuan. Yes, apa saya ni? Simpson name yang tadi yang Aisyah cakap tu. Simpson name. Hampir tepat orang lain. Simpson name. Oh, Dori. Hebat. Okay, so perkataan cikgu dalam bahasa Korea ialah Son Seng Nim. Son Seng Nim. Betul, panjang kan? Jadi panjang sangat, kita ambil pendek je. Boleh panggil Sam. Mon Le. Nura Sam. Nura Sam. Nura Sam tu maksudnya cikgu Nura lah untuk pendek. Nura Sam. Okay, Nura so next Sam. Kita akan belajar yang pertama lah hello. Okay, so hello ni semua orang dah tahulah. Annyeonghaseyo. Yes. Annyeonghaseyo, Blackpink입니다. Annyeonghaseyo. Ialah annyeonghaseyo. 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 Yeah, bukan annyeonghaseyo tau, bukan sayo eh. Sayo, no sayo. Sayo. Okay, annyeonghaseyo. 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 Okay, so untuk kita sebut nama kita, nak tanya nama orang lah. Siapakah nama awak kan? What is your name? So kita akan cakap siapa dia? Iremi moeyo. Iremi moeyo. Okay, iremi moeyo. Iremi moeyo. Sorry. Irem ialah nama. Irem nama eh. Irem nama. Moeyo tu apalah. Jadi nama apa? Iremi moeyo macam tu eh. Iremi moeyo. Okay, boleh dapat? Iremi moeyo. Okay, next. Okay, nama saya ialah apa-apa. Okay, je iremen. Je iremen. Okay, and then semua nama anda. Je iremen. Je iremen. Shikin. Imida. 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 Je iremen. Shikin. Imida. Nee, maksudnya, kalau Ahmad hamba saya boleh ya, Ahmad. Ah. Okay, Ahmad try. Yeah, Irman.
Ahmad Imida. Kena ada Thailand, kena ada Thailand. Eh, kencana, kencana. Sebab ni tak tambah cup kat belakang, Imida cup kat belakang ni. Kapkong ka. Okay, Doreen cuba try. Okay, Zaidi. Wah, power lah Doreen. Macam Korean lah. Tua tu. Okay. Jai Raman Zaidi Imida. Bunyi cepelis. Ini so hot lah Zaidi. I suka. Lagi sekali. Jai Raman. Jai Raman Zaidi Imida. Oh, cara saya. Cara saya. Okay. Okay. Okay, next kita akan tanya umur kamu berapa. Okay. So, kita akan cakap Myosari seyo. Myosari seyo. Myosari. Yes. Sorry. Sorry, yes, okay. Cuba try suara-suara. Okay, Doreen try dulu. Oh, wow. Heroine, heroine. Dah, pressure lah. Ada Doreen kat sini. Doreen. Insecure. Sam, Sam insecure. Sebab ni Doreen. Guys, I'm learning Korean. That's why I know. Wah, hebatnya kamu. Wow. Okay, Doreen. Myosari seyo. Somu ahop sa. Wah, masa ya, betul. I'm 29 years old, so I hope so is saya. Tepuklah sedikit. Ya, aku tak boleh. Terima kasih. Tepuk pun kena tanya. Wow, Dori. Sikit lipat ni dia orang sikit. Tua we, baiklah kau orang. Sampai jumpa. Go hashtag Dori Dori. Anyo. Anyo, bye-bye. Bye. Okay, so kita akan tanya Myosari seyo. Okay, cuba try. Ahmad pula try. Myosari seyo. Myosari seyo, lagi sekali. Myosari seyo. Oh, betul. Okay, cari saya. Okay, Syikin pula try. Myosari seyo. Lagi sekali. Macam sayur pula bunyi belakang tu, lagi sekali. Myosari seyo. Yes, betul. Okay, and then Zaidi. Myosari seyo. Oh, wow. Boleh digandingkan dengan Doreen dalam drama sepetah lagi. Okay. Cinta. Alright, okay, next. Kita akan sebut nama kita. Kita akan sebut umur kita pula kan? Okay. So, Nen. Okay, boleh sebelum tu saya nak tanya dulu. Umur berapa? Doreen 29. Sumul Ahok, okay. And then Zaidi? 28. Kita kan sebaya. Yeah, okay. 28. Ahmad? Same. 28. 28. Ashikin? 20. Mak lu, Syikin 30. Kena kencing. Hancing satu Melayu, teman. Mak lu saya. 20 tambah 7. 29. Okay, 29 eh. Okay, so kalau 28, kita akan sebut semul yodol. Semul yodol. Semul yodol. Yodol. Semul yodol. Semul ya dos. Ne. Kalau semul kalau 29, semul ahok. Semul ahok. Yes. Ahok. Semul ahok. Ahok. Okey. Ahok macam angka kat rumah saya je. Ahok kena ahok. Kena angka ahok. Okey, mungkin angka 29 tahun, mana tahu kan. Okey. So, chonen contoh 28 ne. Chonen 28 sariyeyo. Jonen semua yodol sariyeyo. Yes, betul. Okay, kemudian Doreen dengan Ashikin will be Jonen semua ahop sariyeyo. Jonen semua ahop sariyeyo. Ne. Oh, tarisayo, bacayo. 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 Okay, so kita akan tanya pula where are you from lah, daripada mana kan? So contohnya kalau kita ada dekat luar negara, kita akan sebut daripada Malaysia lah. Tapi kalau kita dalam negara je, kita sebut di negeri mana kita datang macam tu. Kuala Lumpur kita sebut Kuala Lumpur, Perlis sebut Perlis, Perak sebut Perak macam tu. Okay? So kalau nak tanya, kita akan tanya macam ni. Odieso wasoyo. Odieso wasoyo. Odieso wasoyo. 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 Yes. Wasoyo. Odieso wasoyo. Wasoyo. Odieso wasoyo. Wasoyo. Odieso wasoyo. Yeah, betul. Okay, intonation ni macam odieso wasoyo. Wasoyo. Odieso wasoyo. No, betul. Asyikin.
pelajar yang bagus. Okey. Esa wasaya betul. So kita akan cakap Jonan baliklah. Jonan ni saya. Jonan. Dari mana? Jonan. Jonan Malaysia lah. Malaysia. Jonan Malaysia. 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 Jonan Malaysia. Esa wasaya. Jonan Malaysia. Esa wasaya. Jonan yeah, Malaysia esok wasoyo. Ne, mazaya, betul. Okay, Jonan Malaysia esok wasoyo. Jadi kalau kita nak sebut kita punya negeri, gantilah Malaysia tu dengan negeri lain. Okay, okay. Dorin asal di mana? Cuba baca. Jonan Selangor esok wasoyo. Oh, wow. Okay. Hebat. Hebat. Okay, Zaidi daripada mana? Jonan Rombak Weso Wasoyo. Dah macam punya nama sendiri. Oh, hebat. Dan dan datang dari Rombak. Dan datang dari Rombak. Ese Rombak Soyo. Rombak. Ah, bantai lah kau eh. Hau kelih hau, hang kelih hang. Kau buk kau, den buk den. Ayun lah kaya kau. Okay, and then Ahmad? Jonan Sabah Eso Wasoyo. Ayo Sabah yeah, pula dia. Sabah pula. Sabah. Tiba-tiba Sabah. Sok bakau ni. Tak dari mana, tak ada langsung darah dia rasa. Hey, tapi kan kebanyakan saya, kebanyakan penyanyi solo best kan dari Sabah. Muka saya kan macam ada Sabah-Sabah. Muka saya kan macam ada Sabah-Sabah. Pui! Pui! Jonan Sabah Esok Wasoyo ataupun yang asal sebenarnya daripada mana? Thailand. Jitra. Cap Tung Kap. Thailand. Jitra. I don't understand. I don't understand. Jitra lah. Oh Jitra. Jitra Ka. Okay. Alright, so Jonan letak nama negeri sajalah. Okay, Ashikin pula. Jonan Selangor Esok Wasoyo. Oh, sorry dengan Dorin. Yeah, caresayo. Okay. Caresayo. Alright. Kita akan cakap nice to meet you lah kan. Nice to meet so, kita akan kata manaso panggap semita. Macam bengak je. Manaso panggap semita. Panggap, manaso panggap semita. Panggap. Panggap, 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 ya betul. So manaso tau, bukan manasio tau. Okay, manaso panggap semida. Kejap, kejap. Manaso panggap semida. Manaso panggap semida. Nee, macam ya. Okay, dia nice. Yeah, panggap semida. Okay. So contoh kalau kita jumpa orang kita akan cakap macam ni lah. Mana so panggap semida? Ayo panjang. Mana so panggap semida? Ah, dia punya intonation. Okay. Mana so panggap semida? Mana so panggap semida? Panggap semida. Nee, macam ya. Cari saya. Cari saya. Cari saya. Okay, so kita dah belajar nama. Okay, nak tanya nama macam mana? Okay, macam mana nak tanya nama tadi? I dah lupa. Irumi, Irumi, Wong Gego. Yeah? Gego, Moklu. Eh, saya cakap dah tulis tau, bagus. Dah tulis. Ahmad, tulis okay. Pun janganlah sampai Mong Gego, Ahmad. Yego, Mo Yego. Yeyo. Yeyo. Yeyo, Yeyo. Okay, Yeyo. Nak tanya Iremi Moeyo macam tu eh? Iremi Moeyo. Iremi Moeyo. Okay. And then, nama saya Che Iremen. Che Iremen Ahmad Imida. Ne, masa ya? Che Iremen Zadi Imida. Kemudian, kita nak tanya umur macam mana? Moksari Seyo. Moklu! Ya, Moklu! Moklu! Bukan Mok eh? Nyok! Nyok Sari Seyo. Nyok, nyok eh? Nyok Sari. Nyok Seyo. Nyok Sari. Sari saya, biar sari saya. Sari saya. Sari saya. Sari saya. Okey, boleh kita praktis dalam seminit kemudian nanti kita akan buat pair akan tanya soalan antara satu sama lain. Ah, takut. Okay? Ayo. Ahmad, WhatsApp saya okay. Apa yang awak type tu? Oh my god, seronok betul dia. Okey, semua dah praktis ke? Dah kalau Deh. Okey. Okey, sekarang
Sam nak bagi situasi kepada Dorin dengan Zaidi dulu start. Kejap lagi Syikin dengan Ahmad, okay? Okay. Jadi untuk Dorin dengan Zaidi, situasi dia ialah dua orang ni nak melintas jalan. Biasa dalam drama tu kan, nak melintas jalan tunggu traffic light nak hijau. Okay. Lepas tu Zaidi macam, alamak, Chun lah pula awet sebelah ni kan. So nak tanya nama daripada mana kan, nak berkenalan lah. Okay, jom kita buat perbualan tu dalam bahasa Korea, boleh? InsyaAllah, insya Allah. Okay, jom kita start. 3, 2, 1. Action. Terdapat Dorin. Beautiful night, cengar cem senara yero. Beautiful night. Annyeong saya. Irumi moya. Darling, so beautiful, saya. Ji ireumun Song Joong-ki입니다. Or you can call me SJK. Apa tu? Apa tu? Darling, ode so saya? Malaysia 사요서. 진짜? 말레이시아 사요서. 진짜? 오, 잘생겼다. 어쩌냐? 만나서 반갑습니다. 만나서 반갑습니다, 사이비씨. 만나서 반갑습니다. Hey, Zaidi, I found something in my pocket. Okay, I found also. Okay, cari saya. Lepas tu Syikin tengah duduk tau. And then Ahmad tak ada tempat lain nak duduk kecuali sebelah Syikin, dan terpaksa duduk di sebelah Syikin lah. Meow. Jadi sambil tu nak berkenalan. Okay, so scene dia macam tu lah. Duduk, lepas tu terus tak, saya lah nak kenal dengan Ahmad. Bukan Ahmad nak kenal dengan saya. Saya. Oh, macam tu. Jadi Ahmad yang duduk lah, Syikin yang lantai kosong. Girl make the first move. Okay, boleh. Boleh, so Syikin yang akan tanya Ahmad lah. Alright, so in 3. Okay, tak tu. Action. Gelinya. Igami moyeyo. Dek. Igami moyeyo. Oh. Kansanida. Annyeonghaseyo. Apa? Igami moyeyo? Je ireumun Ahmad-imida. Gamsahamida. Nanti nak cakap apa? Nanti nak cakap thank you. Irumi moyeyo? Je ireumun Syikin-imida. Ah, deba. Bodoh lah, Ahmad. Je ireumun yo sari seyo. Je jeoneum seumul ahop sari sageyo. Yeoneun seumul yodo sariyeyo. Gamsahamida. Oh. Odi eso wasoyo? Jonam Selangor eso wasoyo. Odi eso wasoyo? Wow. 我不知道，我不要，明天我就去了。 我的亲人。 Jonam Thailand eso wasoyo?
Man itu bangap semida, kan semida deh. Man itu bangap semida. Sarang heyo. Wah, kamu cari saya. Cari saya, cari saya. Okay, so memang dah boleh memperkenalkan diri lah. Kan. Lepas ni dah boleh mengorat lah mana-mana. Opa-opa ke kan apa mak-mak Korea tu dah boleh ngorak lah dekat tepi jalan lepas ni. Okay? Wah, tepi jalan. Okay. Kat Malaysia ya. Siapa agak-agak yang best student untuk hari ni? Okay, so hari ni macam mana, semua okay ke? Okay. Okay, yeah, okay. Best, semua dapat belajar. Kamu sahabat dah, Sam. Kamu sahabat dah. Okay, so saya akan pilih dua orang pelajar terbaik. Seorang lelaki dan seorang perempuan. Okay, so pemenangnya ialah Ahmad dan Dori. Hah? Takkan saya biar betul. Okay, Ahmad. Cari saya. Saya nampak kesungguhan Ahmad dalam mempelajari benda ni. Sebab dia siap tulis catatan tau. Orang lain tak tulis kan, dia tulis kat buku teks, buku nota kan. So saya nampak kesungguhan dia. So okay, congratulations Ahmad. And Doreen also, congratulations. Cukup Ahmad. Terima kasih Ahmad. Assalamualaikum. Saya suapan cemiyo. Terima kasih. Wah, terima kasih. Okay, Ahmad silakan. Anio hasayo. Seseni Nura Sam. Kamsahamida. Kamsahamida. Okay, thank you so much. Malaysia. Malaysia. Malaysia sayo so. Malaysia sayo also. Cincha. Igami moyeyo. Kamsahamida. Dia bagi kau